Kan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashraffi anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, pertama sekali syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul dan bersiaran kembali pada pagi yang mulia ini untuk sama-sama kita meneruskan bacaan Al-Quran kita pada surah An-Nisa muka surat 96 ayat 106 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wastaghfirillah, innallaha kana ghafurar rahima. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصلح جهنم وساءت مصيرا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إن يدعون من دونه
إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن
وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya
Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tamim bil khair, amma ba'd. Alhamdulillah, bertemu kita pada pagi ini sahabat-sahabat sekalian, Puan Siti Kamariah Mahat, Ibu Januriza, Puan Zurina Yusof, Puan Ummu Salihah, Tuan Abu Bakar dan semua yang sedang menonton bersama-sama dalam Mihrabul Quran pada pagi ini. Ya, mudah-mudahan beroleh kesejahteraan, kebaikan daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi mari sama-sama sahabat-sahabat sekalian, ya, untuk kita mulakan pagi ini dengan sama-sama kita menghayati, ya, dan merawat hati kita, insya-Allah tuan puan sekalian, dengan menghayati ayat-ayat suci Al-Quran. Kita mulakan dengan dengan Ummul Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. InsyaAllah sama-sama kita membaca surah Taha ayat 1 hingga 8. Ya, di mana insya-Allah pada pagi ini kita akan sambung kembali, ya, huraian yang telah pun Ustazah mulakan pada pagi semalam, dan kita akan sambung pada pagi ini insya-Allah. Jadi pada muka surat 312, ya sahabat-sahabat, kita akan sama-sama membaca surah Taha ayat 1 hingga 8 insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو Lahul asma'ul husna. Taha, kami tidak menurunkan Al-Quran ini kepadamu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar engkau menjadi susah, melainkan sebagai peringatan bagi orang yang takut kepada Allah.
diturunkan daripada Allah yang menciptakan bumi dan langit yang tinggi, iaitu yang Maha Pengasih, yang bersemayam di atas arash. Miliknya lah apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, apa yang ada di antara keduanya, apa yang ada di bawah tanah. Dan jika engkau mengeraskan ucapanmu, sungguh dia mengetahui rahsia dan yang lebih tersembunyi. Dialah Allah, tidak ada Tuhan selain Dia yang mempunyai nama-nama yang terbaik. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, semalam kita menghuraikan tentang kisah Saidina Umar Al-Khattab, tuan-puan sekalian, bagaimana subhanallah, Allah menjadikan Al-Quran, kalamullah, sebagai di antara asbab ataupun wasilah, tuan-puan sekalian, yang telah menjinakkan, melembutkan hati Saidina Umar Al-Khattab yang sebelumnya sangat dikenali dengan kerasnya, kasarnya, garangnya, tuan-puan sekalian. Namun alhamdulillah, alhamdulillah, kemudiannya dengan ayat Al-Quran yang didengari oleh Saidina Umar Al-Khattab telah menjadi salah satu jalan ataupun asbab terbukanya pintu hati Saidina Umar Al-Khattab. Jadi Ustazah akan menyambung kembali tuan-puan sekalian, kisah semalam. Bagaimana Saidina Umar Al-Khattab yang telah mencuri dengar, mengintip Nabi SAW. Maknanya dalam keadaan Nabi kita sedang salat, tuan-puan sekalian, di Masjidil Haram, Saidina Umar mendengar Nabi kita membacakan surah Al-Haqqah. Dan surah Al-Haqqah sebenarnya seperti mana yang dikatakan oleh Saidina Umar sendiri setelah beliau ini masuk Islam, tuan-puan, beliau mengatakan bahawa cahaya Islam itu telah mulai masuk ke dalam kalbuku ketika mana aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca surah Al-Haqqah dalam salat baginda. Tapi disebabkan kerasnya permusuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana kerasnya permusuhan Nabi SAW dengan kerasnya permusuhan Saidina Umar Al-Khattab dengan Nabi SAW dan dengan Islam yang dibawa oleh Nabi SAW, maka Saidina Umar tetap sajalah geram dengan Nabi, geram dengan dakwah, marah dengan dakwah yang dibawa oleh Nabi SAW. Satu hari Saidina Umar Al-Khattab menghunuskan pedangnya, makna bawa siap-siap pedang, tuan-puan sekalian, untuk membunuh Nabi SAW. Jadi ini adalah satu gambaran bagaimana kerasnya hati, dendam, kesumat yang ada dalam hati seorang manusia yang bernama Saidina Umar Al-Khattab. Lalu di pertengahan jalan, tuan-puan sekalian, tengah jalan bawa pedang yang terhunus. Maknanya pedang tu dikeluarkan daripada sarungnya, bawa pedang terhunus macam ni. Dan takdir Allah, Saidina Umar Al-Khattab bertemu dengan seorang laki-laki daripada Bani Zuhrah, seorang laki-laki daripada Bani Makhzum, dan bertemu dengan Nu'aim bin Abdullah An-Naham Al-Adawi. Jadi 3 orang Saidina Umar bertemu dalam perjalanan yang menghunus pedang untuk bertemu dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laki-laki daripada 3 orang tadi bertanya kepada Saidina Umar, "Ke mana tujuanmu wahai Umar?" Lalu Saidina Umar dengan pantas menjawab, "Untuk membunuh Muhammad." Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi laki-laki itu telah berkata kepada Saidina Umar, "Kamu nak bunuh Muhammad? Bagaimana kamu nak bunuh? Kerana bila kamu bunuh Muhammad itu, kamu tidak akan terlepas daripada pembalasan Bani Hashim." Sebab maknanya kabilah Nabi SAW akan menuntut bela. Kalau kamu pergi bunuh Muhammad itu kata salah seorang daripada 3 orang yang bertemu dengan Saidina Umar Al-Khattab. Lalu Umar berkata, aku lihat kamu ni macam dah keluar daripada agama. Aku lihat kamu ni macam dah meninggalkan agama yang kamu anuti selama ini. Itu respon Saidina Umar kepada laki-laki yang bercakap tadi. Kemudian laki-laki itu menjawab, ada benda lain yang lebih menakjubkan wahai Umar daripada apa yang kita bincangkan ini. Lalu kata Saidina Umar, apa dia?
Dan laki-laki itu mengatakan, adik perempuanmu wahai Umar, adik iparmu sebenarnya yang telah meninggalkan agama ini, yang telah meninggalkan agama yang engkau anuti. Jadi kemarahan Saidina Umar Al-Khattab yang tadi menghunus pedang untuk bertemu dengan Nabi SAW. Tapi bila dengar adiknya yang telah mengikuti agama Nabi Muhammad SAW meninggalkan agama nenek moyang mereka, lalu Saidina Umar Al-Khattab terus pergi ke rumah adik Saidina Umar Al-Khattab yang ketika itu sahabat-sahabat sekalian, adinda Saidina Umar Al-Khattab dan adik iparnya sedang belajar lembaran Al-Quran dengan seorang sahabat yang bernama Khabbab bin Al-Arrad. Jadi lembaran yang mereka sedang pelajari pada pagi itu, pada hari itu adalah lembaran surah Taha. Dan sebaik saja tuan-puan sekalian, Khabbab mendengar bunyi riuh rendah, Omar datang nak jumpa dengan adik dia, maka Khabbab, Tok Guru ni tadi, bersembunyi dalam rumah. Dan Fatimah, adik perempuan Omar, ambil lembaran daripada Khabbab tadi, tutup lembaran tersebut. Jadi Omar ini ketika mana dia sampai dah dekat pintu depan rumah adindanya Fatimah, Omar telah mendengar macam ada seorang laki-laki yang sedang membacakan ayat-ayat sesuatu. Jadi bila Omar masuk saja dalam rumah adiknya Fatimah, Omar kata apa? Bunyi apa yang aku dengar di sisi kamu tadi? Aku ada dengar bunyi sesuatu. Mereka berdua menjawab, tak ada apa, kami berbual-bual saja suami isteri. Omar kata, boleh jadi kamu telah menukar agama. Adik iparnya jawab, wahai Omar, apa pandanganmu jika kebenaran itu memang bukan di pihak agama nenek moyang, bukan di pihak agama kamu? Jadi bila dengar yang demikian, tuan-puan sekalian, Saidina Omar lantas menerkam adik iparnya itu, dihenyak dengan kakinya, dan bila adik perempuan Omar, Fatimah, menarik Omar daripada suaminya, sebab menarik Omar daripada suaminya, sebab Saidina Omar beria-ria menerkam suaminya tadi. Lalu Saidina Omar menolak adiknya dengan tenaga kuat, tenaga yang ada pada Saidina Omar, sehingga adiknya terjatuh dan berdarah muka Fatimah adinda kepada Saidina Omar. Dalam riwayat Ibnu Ishaq, tuan-puan sekalian, menyebut bahawa Omar bukan saja menolak adiknya, bahkan memukul adiknya sampai luka. Jadi adik perempuannya itu dalam keadaan kesakitan dan dalam keadaan marah dengan tindak balas Saidina Omar tadi, abangnya tu, dia telah berkata, wahai Omar, jika kebenaran bukan di pihak kamu, maka aku mempersaksikan bahawa La ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maknanya depan Saidina Umar Al-Khattab, adiknya telah memperakukan, maknanya terus terang je depan Saidina Umar, ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi bila Saidina Umar dengar betul benda yang paling dia takut kalau adik dia tu masuk Islam, adik dia meninggalkan agama mereka. Betul, depan mata dia adik dia telah mengaku asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi keadaan Saidina Umar, tuan-puan sekalian, yang tadinya garang, ganas, kasar, tiba-tiba dia rasa lemah yang amat sangat. Lemah kerana ada rasa kecewa, kerana putus harap, dan lemah juga kenapa? Sebab melihat adik kandungnya sendiri, tuan-puan sekalian, sedang berlumuran darah. Hasil daripada dia tolak adik dia pukul adik dia. Dia tolak dan dia pukul tadi dengan harapan, jangan sekali-kali kamu tinggalkan agama kita. Jangan kamu main-main. Aku ni bagi amaran ni, jangan kamu main-main untuk meninggalkan agama kita. Tapi semuanya dah tak boleh buat apa dah. Sebab depan mata dia, telinga dia sendiri dengar adik dia kata, Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi keadaan dalam diri Umar pada ketika itu, sahabat-sahabat sekalian, berbolak-balik. Dan kita jangan lupa bahawa cahaya Islam itu sedikit demi sedikit sebenarnya telah mulai masuk ke dalam jiwa Saidina Umar ketika mana beliau mendengar surah Al-Haqqah.
yang dibaca oleh Nabi SAW. Ya, jadi dalam keadaan itu tuan-puan sekalian, Saidina Umar meminta kepada adiknya tadi, ya, berikan kepada aku lembaran yang ada pada kamu sebab aku nak tengok apa yang tertulis pada lembaran itu. Sebab aku nak baca apa yang ada pada lembaran tersebut. Adiknya Fatimah berkata, sesungguhnya engkau kotor. Ya, sedangkan lembaran ini hanya boleh disentuh oleh orang yang suci sahaja. Engkau kotor, ya, dan lembaran ini hanya boleh disentuh oleh orang-orang yang suci kecuali engkau pergi mandi. Omar, tuan-puan sekalian, kerana nak tengok sangat apa yang ada pada lembaran tersebut nak baca, Omar sanggup pergi mandi. Omar pergi mandi, kemudian setelah mandi, dia mengambil lembaran tersebut dan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Sebaik Saidina Omar membaca Bismillahirrahmanirrahim, Omar menjawab, ini adalah nama yang baik dan suci. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Omar, yang dalam keadaan tuan-puan belum lagi bersama-sama dengan Islam, belum lagi masuk Islam. Tapi subhanallah, kesan daripada basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan Saidina Omar ketika itu telah pun menjawab, ini adalah nama yang baik dan nama yang suci. Ya, sebenarnya Ustazah nak ulas sikit ya. Kalau habis cerita sampai habis, kadang takut terlupa pula nak ulas. Tuan-puan sekalian, dengan Al-Quran, dengan kalamullah, hati kita kena react, kena ada tindak balas. Sebab itu tak boleh kita biarkan kita membaca Al-Quran dalam keadaan kita memang tak faham. Dan kita biar saja, tak ada satu tindakan daripada kita, tak ada usaha daripada kita untuk belajar, memahami apa yang kita baca. Sebab bila kita ada tindak balas dengan setiap ayat tu tuan-puan sekalian, kesannya pasti berbeza. Dengan kita hanya baca saja, tak tahu apa-apa. Lihat Saidina Umar Al-Khattab. Belum Islam tuan-puan, tapi bila membaca Bismillahirrahmanirrahim, faham. Ya, faham literal ayat tersebut, makna umum pada ayat tersebut. Ini adalah tentang Allah. Dan disebut nama Allah, sifat Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Kata Saidina Umar, ini nama yang mulia. Ya, ini adalah nama-nama yang baik dan suci. Saidina Umar meneruskan pembacaan Taha sehingga sampai kepada ayat yang bermaksud. Ya, kat sinilah kita nak tengok ya, sebenarnya Saidina Umar baca daripada ayat berapa kepada ayat berapa. Jadi Saidina Umar, tuan-puan sekalian, membaca daripada ayat pertama surah Taha sampailah kepada ayat yang ke-14. Ya, tadi surah Taha muka surat ya, sekejap, 312 ya. Saidina Umar membaca sehingga kepada ayat yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Ayat 14 kan? Cuba tuan-puan semak sebab saya tak sempat nak tengok ni. Sampai kepada ayat yang ke-14. Ayat yang berbunyi Innani anallah. Sesungguhnya aku adalah Allah. La ilaha illa ana fa'budni. Tidak ada Tuhan kecuali aku, maka sembahlah aku. Fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Sembahlah aku dan dirikanlah solat untuk ingat kepada aku. Sampai ayat tu tuan-puan sekalian, sebab ayat tu jelas mengatakan Innani anallah, aku Tuhan. Ya, sesungguhnya aku adalah Allah. Tidak ada Tuhan selain daripada aku. Sampai ayat itu Saidina Umar berkata, alangkah indahnya, alangkah mulianya kalam ini. Tolong tunjukkan kepada aku di mana Muhammad. Tunjukkan pada aku di mana Muhammad. Dan ketika mana mendengar yang demikian tuan-puan sekalian, tadi ingat tak siapa yang menyorok?
Ya. Ya, siapa yang menyorok tadi tuan-puan sekalian? Yang menyorok tadi adalah Khabbab. Ya, adalah Khabbab yang mengajar lembaran surah Taha kepada Fatimah tadi dan suaminya. Jadi bila Khabbab mendengar Sayyidina Umar mengatakan, tunjukkan kepada aku, di manakah Muhammad, di manakah Muhammad? Ketika itulah Khabbab keluar daripada tempat sembunyinya. Ya, dan terus berdepan dengan Sayyidina Umar Al-Khattab, dan Khabbab telah mengatakan, terimalah berita gembira wahai Umar, sesungguhnya aku mengharap agar doa Nabi SAW padamu pada malam Khamis hari itu benar-benar terjadi. Rupa-rupanya sahabat-sahabat sekalian, Rasulullah SAW telah berdoa pada satu malam yang disebut tadi malam Khamis. Nabi telah berdoa, tuan-puan sekalian, dengan doa, Allahumma ayyidil Islam bi Abil Hakam ibn Hisham atau bi Amr ibn Al-Khattab. Ya Allah, ya Tuhan, kuatkanlah dakwah Islam dengan Islamnya Abul Hakam bin Hisham. Itu adalah Abu Jahal. Atau Islamnya Umar bin Al-Khattab. Jadi Nabi dah berdoa dah, wahai Allah, antara dua orang ni, ya tolonglah ya Allah, jadikanlah kekuatan kepada Islam. Ya, jadikanlah kekuatan kepada dakwah Islam. Siapa dia? Sama ada Abul Hakam bin Hisham ataupun Umar bin Khattab. Sebab apa? Sebab dua-dua ni kuat, ya, tegas. Dia ada pengaruh yang sangat hebat antara Abu Jahal dengan Sayyidina Umar Al-Khattab. Jadi katanya Khabbab, ya, aku telah mendengar Nabi berdoa pada malam Khamis, iaitu dengan doa yang maksudnya, ya Allah, muliakanlah Islam dengan Umar Al-Khattab ataupun Abu Jahal bin Hisham. Nabi ketika itu dan dia pun beritahu pada Sayyidina Umar, Nabi sedang berada di sebuah rumah di lereng Bukit Safa. Jadi ini cerita kisah, ya, bagaimana Sayyidina Umar Al-Khattab tadi baca surah Taha daripada ayat pertama sampai yang 14, tuan-puan sekalian, sehingga Sayyidina Umar kata, bawa aku bertemu dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Umar macam biasa, tuan-puan, bila nak pergi jumpa dengan Nabi dekat rumah di lereng Bukit Safa, seperti mana yang dikatakan oleh Khabbab, tetap juga bawa pedang. Ya, maknanya Umar ambil pedang dan menuju ke rumah yang disebut oleh Khabbab tadi. Sampai di sana, diketuknya pintu rumah tersebut, lalu seorang laki-laki bangun tengok daripada celah-celah pintu. Laki-laki itu melihat Sayyidina Umar dengan pedang. Ya, disampaikan kepada Nabi SAW. Jadi maknanya dalam rumah yang bersama-sama dengan Nabi tadi, ia telah dapat maklumat dekat luar tu Sayyidina Umar datang dengan pedang. Ya, jadi Hamzah radhiyallahu an telah berkata, apa kena dengan kamu ni? Ya, minta maaf ya, bahagian teknikal boleh tutup mic yang belah sana. Lalu Hamzah radhiyallahu an berkata, apa kena dengan kamu? Mereka menjawab, ya, Hamzah tanya, kenapa takut-takut ni kan? Mereka menjawab, Umar dekat luar sana. Lalu Hamzah berkata, oh Umar, bukakan pintu untuknya. Kalau dia datang dengan niat baik, kita sambut dengan baik. Kalau dia datang dengan niat jahat, kita bunuh dia dengan pedang. Jadi Nabi SAW, ya, ketika itu dalam rumah sedang menerima wahyu. Lalu baginda Nabi SAW keluar, bertemu dengan Umar di suatu sudut rumah, ya, dan sebab dah banyak sangat dah rekod, ya, Sayyidina Umar ni memang ganas lah sebelum tu. Jadi Nabi jumpa Sayyidina Umar kat luar tu sambil Nabi pegang baju Umar, cekak baju Umar ni, dan Nabi pegang sarung pedang Umar. Jadi maknanya Nabi jumpa Umar, sebab Umar banyak sangat dah, ya, rekod tu macam tu. Jadi Nabi jumpa Umar, tuan-puan, dalam keadaan Nabi pegang tekak Umar dan juga sarung pedang Sayyidina Umar tadi. Dan Nabi rentap dengan kuat sambil Nabi berkata begini, belum puaskah kamu wahai Umar, sehingga Allah turunkan ancaman kepadamu kah, sebagaimana yang diturunkan kepada Al-Walid bin Al-Mughirah. Dalam keadaan Nabi berikan ancaman, Nabi juga berdoa, ya Allah, inilah dia Umar Al-Khattab
Ya Allah, muliakanlah Islam ini dengan Umar bin Al-Khattab. Sebaik saja Nabi membaca doa tersebut, tuan-puan sekalian, lalu Saidina Umar pun menyambutnya dengan mengatakan, Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah. Maknanya, di hadapan Nabi SAW, Saidina Umar memeluk Islam, lalu sekalian orang yang berada dalam rumah itu, tuan-puan sekalian, ia telah bertakbir dengan sekuat-kuatnya, sehingga dalam riwayatnya mengatakan, takbir mereka itu, maknanya lafaz takbir yang mereka laungkan itu, didengari oleh mereka yang berada di dalam Masjidil Haram. Tadi rumah ni kat mana? Lereng Bukit Safa. Sampailah dekat orang yang dekat sekitar Kaabah tu dapat mendengar laungan takbir oleh sahabat-sahabat yang begitu bergembira dan bersyukur dengan Islamnya Saidina Umar Al-Khattab, sesuai dengan doa Nabi SAW. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, yang Ustazah nak tekankan di sini ialah ia bukan sebatas kita membaca ayat tadi saja. Kita boleh nak mengambil keberkatan daripada ayat-ayat Al-Quran, dengan ayat-ayat Quran. Tapi tuan-puan sekalian, kalau kita fahami daripada kisah Saidina Umar Al-Khattab tadi, bahkan di sana Saidina Umar Al-Khattab dapat menjiwai, menghayati, menikmati keindahan yang ada pada ayat-ayat Al-Quran. Sama ada dari segi maknanya, sama ada dari segi bahasanya, itulah yang telah berlaku pada Saidina Umar Al-Khattab. Tanpa kita menafikan bahawa semua ini berlaku dengan izin Allah, Allah Al-Hadi, Allah yang maha memberi hidayah, yang telah memberikan hidayah kepada Saidina Umar Al-Khattab. Dan dalam masa yang sama, kita melihat bagaimana peranan doa. Doa Nabi SAW yang memohon agar Islam dimuliakan. Dakwah Islam diberikan kekuatan dengan Islamnya Saidina Umar Al-Khattab, ataupun seorang lagi yang Nabi doakan, antara dua, antara Abu Jahal dengan Saidina Umar. Jadi peranan doa, tuan-puan sekalian, sangat diperlukan ketika mana kita menyebut tentang lembut hati. Sama ada kita nak hati kita lembut ataupun hati anak kita, pasangan kita, adik-beradik kita, maka jangan lupa bahawa di sana yang pertama adalah mengajak mereka untuk mengambil pengajaran, tazkirah, peringatan daripada ayat-ayat Al-Quran. Bahkan wallahu ta'ala a'lam, bahkan Ustazah berpandangan tuan-puan sekalian, betapa pentingnya untuk kita belajar bahasa Arab. Penting kita belajar bahasa Arab sebab Al-Quran ini ada i'jaz lughawi, ada keindahan, kecantikan, kehebatan, keistimewaan dari segi bahasa. Jadi bila dari segi bahasa pun tuan-puan sekalian, masya-Allah, subhanallah, boleh menyentuh jiwa kita. Kita fahami, ajak adik-beradik kita untuk fahami Al-Quran, dan dalam masa yang sama peranan doa sangat besar. Berdoalah sentiasa supaya Allah memberikan hidayah, memberikan kelembutan, kurniaan kelembutan. Buka pintu hati keluarga kita, adik-beradik kita. Bila buka pintu hati, nak bagi apa bila dah buka? Nak bagi al-fahmu. Seperti mana yang Nabi sebut. Barang siapa mayuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah kehendaki kebaikan bagi mereka, Allah beri mereka faham tentang urusan agama. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, semalam Ustazah bercakap tentang surah Ali Imran juga kan? Surah Ali Imran ayat 83. Sahabat-sahabat minta tolong cari boleh ke? Surah Ali Imran ayat 83 ni muka surat yang keberapa? Kita mudahkan urusan sesama kita untuk jadi rujukan. Surah Ali Imran ayat ke-83. Kenapa Ustazah sebut tentang surah ini, surah Ali Imran ayat 83? Kerana di sana tuan-puan sekalian, disebut oleh Imam At-Tabrani, diriwayatkan oleh Sayyidina Anas bin Malik bahawa Nabi SAW bersabda, Man sa'a khuluquhu minar raqiqi wad dawabi was sibyani faqra'u fi udhunih
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. Maknanya Nabi menjelaskan siapa yang akhlaknya itu yang buruk keadaan kelakuan dia kerana kasarnya dia ataupun liarnya binatang-binatang maka bacakanlah di telinganya ayat surah Ali Imran ayat 83. Surah Ali Imran ayat 83. Maknanya di sana tuan-puan sekalian, kita tengok surah Ali Imran ayat 83 sekejap. Okey. Muka surat 60 muka surat 60 tentang surah Ali Imran ayat 83 ni tuan-puan sekalian, bahkan di sana ada riwayat lagi daripada Mujahid, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an berkata, jika haiwan kalian susah untuk dikendalikan atau menjadi liar, maka bacalah ayat 83 surah Ali Imran di telinga haiwan tersebut. Jadi maknanya di sana ada ada beberapa riwayat juga daripada sahabat sendiri yang mengatakan ayat 83 surah Ali Imran ni tuan-puan sekalian, boleh melembutkan, boleh menjinakkan dengan izin Allah Azza wa Jalla. Jadi kita bukanlah sebatas nak hafal lepas tu tak ambil kira pun soal kandungan dia, soal makna dia. Makna dia kena lihat tuan-puan. Afaghaira dinillah, maksudnya adalah maka apakah mereka mencari agama yang lain selain daripada agama Allah. Padahal walahu aslama, padahal kepadanya lah telah tunduk menyerah segala yang ada di langit, segala yang ada di bumi, sama ada suka ataupun terpaksa, semua telah tunduk kepada Allah dan hanya kepada Allah lah mereka dikembalikan. Jadi ayat ni tuan-puan sekalian menyebut tentang apa? Menyebut tentang kebenaran agama Allah. Jangan kamu mencari agama yang lain selain daripada agama Allah. Apakah kamu tidak lihat bagaimana seluruh yang di langit dan di bumi tunduk kepada Allah, sama ada secara suka ataupun terpaksa? Tak tengok ke langit, bumi, matahari, bulan, pokok-pokok, binatang, haiwan, semuanya ada bahasa mereka tersendiri dalam memuji Allah. Ada cara mereka tersendiri dalam tunduk dan taat kepada Allah. Mereka tak perlu bincang sesama mereka. Matahari dengan bulan tuan-puan tak ada buat mesyuarat pun. Tapi kedua-duanya tunduk patuh kepada Allah Azza wa Jalla. So kedua-duanya tidak pernah tersilap dalam peredaran di antara langit, di antara bulan dengan matahari. Jadi ini adalah ketundukan seluruh yang ada di langit dan di bumi. Takkan di tengah-tengah seluruh yang ada di langit di bumi tunduk pada Allah, kita yang berdegil dengan Allah. Kita yang berkeras hati dengan Allah. Kita yang engkar kepada Allah. Sedangkan hakikatnya adalah wa ilaihi yurja'un, kepada Allah lah seluruhnya akan dikembalikan. Jadi makna ayat ni kena difahami. Maknanya tuan-puan sekalian, bila kita sebut tentang lembut hati, berkait dengan ketaatan, ketundukan, relanya diri kita untuk taat kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab itu sahabat-sahabat sekalian, kenapa kita tak mahu membiarkan diri kita, anak-anak kita larut dalam maksiat? Walaupun mungkin ada orang boleh jawab, alah dosa kecil je pun, biarlah. Kita bukannya maksum, biar je lah dosa kecil, asalkan tak buat dosa besar. Kenapa kita tak nak tuan-puan biarkan diri kita larut dalam bentuk apa saja bentuk dosa? Besar lagi lah tak nak kan, yang kecil pun kita tak nak. Kenapa? Sebab tuan-puan sekalian, dosa-dosa ini yang bila kita lakukan maksiat-maksiat tersebut menghitamkan hati. Dan bila berlakunya dosa, bila sebut dosa maknanya apa tuan-puan? Kita tidak tunduk dan patuh kepada Allah. Jadi kalau kita biarkan soal ketidaktundukan tadi, apa yang berlaku? Hati kita makin degil. Hati kita makin keras.
Sebab itu sahabat-sahabat sekalian, mendidik hati untuk taat kepada Allah. Yang kadang-kadang bila kita nak buat taat tu kena berdialog dengan hati kita ni. Janganlah buat benda tu. Janganlah sebab aib orang tu, tak baik. Nanti Allah buka aib kamu. Allah suka orang yang tutup aib orang lain. Kita berdialog dengan diri kita sebab hati kita sedang teruja ni nak mendedahkan aib orang tu pada orang lain. Ya, biar kita blastkan dekat IG, dekat Facebook, lagilah ramai yang cepat tahu. Tapi kita ni berdialog dengan diri kita. Apa dia? Kita nak mentaati Allah. Allah suka kalau kita tolong tutup aib kawan kita. Ya, cuba dalam diam-diam kita pergi nasihat dia. Dalam diam-diam kita pergi dakwah dia. Tak perlu kita dedahkan aib orang tu. Jadi benda tu tuan-puan, bila kita ni kena ada mujahadah, dialog dengan diri untuk taat kepada Allah, itu sebenarnya adalah satu latihan. Untuk apa? Untuk melembutkan hati kita. Jangan biarkan hati kita senang dengan maksiat, senang dengan dosa. Sebab itulah di antara sebab yang paling utama kenapa hati menjadi keras. Cara nak lembutkan tuan-puan sekalian, kembalilah tadabbur memahami ayat-ayat Allah Azza wa Jalla. Muslimin muslimat, ya Ustazah berhenti dulu setakat ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi ya Mihrabul Quran kita pada pagi esok. Ustazah minta maaf segala salah silap dan kekurangan. Sama-sama kita beristighfar kepada Allah Azza wa Jalla. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ya, dan insya-Allah kita boleh sama-sama ya mengambil pengajaran manfaat tadi yang kita bacakan ya, yang kita fahami daripada surah Taha dan juga surah Ali Imran ayat 83. Ya, kita bukan ambil ayatnya sahaja secara zahir, bahkan kita memahaminya, cuba mentadaburnya dan cuba mengamalkannya sesuai dengan makna ayat. Maka insya-Allah mudah-mudahan ya ayat-ayat ini kalau kita amalkan tuan-puan sekalian, insya-Allah ia membantu untuk kita melembutkan hati kita dan juga orang-orang yang kita kasihi yang berada di sekeliling kita. Wallahu taala a'lam. Terima kasih semua. Ustazah menjemput tuan-puan sekalian untuk menyertai ibadah korban bersama dengan Yayasan Budi Ihsan Malaysia. Kita tinggal beberapa hari saja lagi ya untuk melaksanakan ibadah korban. Jadi jemput ya, boleh scan QR code yang ada pada iklan yang akan kami berikan ataupun hubungi nombor yang tertera ya untuk bersama-sama dalam melaksanakan ibadah korban pada tahun ini. Wallahu a'lam. Kita tangguhkan dengan suratul Asr dan tasbih kafarah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan
menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah.